يا طيبة يا طيبة يا دوا العيانة اشتقنا لك. Perkataan-perkataan yang diguna pakai dalam politik sangat tidak elok. Saya tak bagi tuan-tuan menggunakan perkataan Anwar Al-Juburi. Haram. Saya tak bagi tuan-tuan guna perkataan Rosmah Puaka. Saya tak bagi tuan-tuan guna perkataan Najib Al-Tantuya. Saya tak suka kalau tuan-tuan guna perkataan Pokni. Ini adalah perkataan yang dilarang. Pokni. Bukankah Allah sebut dalam Quran, bi'salismul fusuk ba'dal iman, seburuk-buruk fasik ialah menggelarkan orang-orang dengan gelaran yang buruk selepas beriman pada Allah. Cubalah berpolitik, cubalah bercakap dalam perkataan yang baik. Qaulun ma'ruf. Saya sedih hari ini. Bila ceramah, bodoh. Asal ceramah, bodoh. Asal bodoh, ceramah. Asal ceramah, haram jadah. Asal haram jadah, ceramah. Ingat, serban pakai, kepiah pakai, jubah pakai, mulut tak terpakai. Bukankah Nabi sebut, Nabi kata sibabul muslim fusuk, memaki sesama Islam adalah fasik. Kita hari ini cepat tuduh orang fasik. Dia tu tak sembahyang, fasik. Bini dia tak pakai tudung, fasik. Dia tak puasa, fasik. Yang dia lupa, yang dia maki orang, dia juga fasik. Orang tu fasik sebab tak sembahyang. Dia fasik sebab tak tutup aurat. Dia tu fasik sebab tak puasa. Hang fasik sebab maki orang. Bukankah sama? Ya taiba, ya taiba, ya dawal ayyana, ishtiqna lik.